Bab yang kedua pada juzu yang keempat ini, yaitu pada membicarakan sabar dan syukur. Sabar dan syukur sangat diperlukan dalam hidup. Dia seperti dua sayap kapal terbang. Kalau di satu tak ada sengit lah, tak boleh. Dan tak boleh terbang. Kita pun takkan boleh hidup dengan sempurna, sehat jasmani dan rohani, kecuali adanya sabar dan syukur. Sudah maklum kepada kita, sabar atas segala ujian, syukur atas nikmat yang dianugerahkan. Semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila orang ada dua benda ni, hatinya tenang, hidupnya selesa, tak ada masalah dalam kehidupan. Kalau jadi apapun dia sabar, dapat nikmat dia syukur. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, i'lam annal imana nisfani. Nisfun sabrun wa nisfun syukrun ala ma syahidat bihil akhbar wal athar. Terus artinya. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya, ketahui olehmu hai saudaraku, bahwasanya iman itu dua bahagi. Satu bahagi sabar dan satu bahagi lagi syukur. Dan hal ini atas dalil yang menunjukkan dengan dia itu oleh beberapa hadis Nabi SAW dan athar sahabat dan tabi'in dan lain daripada mereka itu. Artinya di segi sabitnya bab disuruh kita bersabar dan syukur ini jelas disebutkan banyak dalam hadis-hadis Rasulullah SAW dan juga perkataan para sahabat dan ulama-ulama yang besar-besar. Terus. Dan setengah daripadanya hadis Nabi SAW, as-sabru nisful iman. Artinya, bahwasanya sabar itu setengah daripada iman. Sabar itu setengah daripada iman. Puasa itu setengah dari sabar. Bermakna puasa itu seperempat iman. Ya? As-sabru nisful iman. Sabar itu setengah daripada iman. Puasa itu setengah daripada sabar. Artinya puasa itu seperempat iman. Kita kalau boleh puasa, Masya Allah, jagalah anggota semua, ya kan. Berhati-hati, jangan buat benda-benda yang tak elok, ya kan. Bermakna dah seperempat iman dah ada dekat kita bila kita puasa. Terus. Dan kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, al-imanu nisfani, nisfun sabrun wa nisfun syukrun. Artinya, iman itu dua bahagi, satu bahagi sabar dan satu bahagi lagi syukur. Jadi begitu kita menata hati bagi orang yang beriman supaya hidupnya seimbang. Karena hidup kita ni satu antara dua saja. Apakah kita dapat nikmat dalam bentuk kesukaan atau juga dapat nikmat dalam bentuk duka cita. Nikmat juga yang itu pun. Karena di sebalik itu ada pahala di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma yang menyeronokkan kita, kita hadapi dengan syukur. Yang menyusahkan kita, kita hadapi dengan sabar. Dua-dua datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti kalau kita fikir, apakah itu nikmat kesenangan atau nikmat bala, semua itu macam nak jadi satu saja. Asalkan di hati kita ada sabar dan syukur. Kena musibah apapun, bermakna ini pada zahirnya memang satu bala lah. Pada batinnya, Allah nak bagi pahala yang banyak kat kita. Bermakna nikmat lah tu. Dan nak bagi darjah yang tinggi di sisi Allah nanti pada hari kiamat di syurga. Bermakna nikmat. Tapi dalam bentuk baju dia apa? Bala yang datang kepada kita. Karena itu ada sebahagian orang yang saleh, dia berkata bila kena bala, marhaban bi sya'airis salihin, selamat datang dengan tanda-tanda orang saleh.
Dan banyak pula di kalangan manusia, bila diberi nikmat, kesukaan oleh Allah, dia lupa ke Allah Ta'ala. Bila kena musibah baru dia ingat. Bermakna musibah tu nak bagi dia ingat kepada Allah. Bermakna nikmat sungguh lah. Nak bagi dia rujuk kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bermakna nikmat yang datang itu cuma bentuknya bentuk bala. Itu dihadapi dengan sabar. Terus. Ini kerana adalah iman iaitu diitlaqkan atas perhimpunan keduanya, kerana kelakuan manusia itu ada kalanya mendapat ia akan yang memberi mudarat di dalam dunia dan akhirat, dan ada kalanya memberi manfaat di dalam dunia dan di dalam akhirat. Maka adalah dituntut akan dia itu pada ketika ia mendapat sesuatu yang mudarat itu dengan sabar, dan pada ketika ia mendapat sesuatu yang memberi manfaat itu dituntut dengan syukur. Artinya dua-dua boleh pahala. Yang manapun dia boleh pahala. Artinya kalau boleh pahala itu nikmat lah. Baik yang dia sabar ataupun yang dia syukur pada hakikatnya. Kita perlu menata hati menghadapi segala-galanya supaya segala sesuatu diterima dengan sabar dan ridha. Ada bentuk nikmat dalam bentuk kesusahan, bentuk nikmat Allah untuk kalau tak menghapuskan dosa, dia akan meningkatkan martabat kita di sisi Allah. Mungkin bala tu kita kena pasal apa? Karena Allah nak menghapuskan dosa kita, mengkafaratkan dosa kita. Kenalah musibah, sabar kita, hilanglah dosa kita. Atau kalau tak yang tu, memang kita takdirlah tak ada salah apalah, kena bala juga, artinya martabat kita diangkat lagi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tak ada salahnya dia datang, ya kan? Yang salah tu orang yang keluh kesah. Kedatangan dia bagi orang yang beriman tak ada masalah, yang manapun. Bahkan tadi kadang-kadang kedatangan kesusahan itu justru lebih mendorong dia untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi janganlah pula kesusahan yang kira-kira dia pun tak larat tak tanggung lah. Macam sesuatu yang ya kesulitan hidup, itu ini, apa yang kita cita-cita, semua tak dapat setengah daripadanya, sebahagian daripadanya. Adanya musibah, sakit di badan itu ini. Supaya kita ingat akan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bermakna, kalau kita faham betul-betul, maka bala tu ainun ni'mah. Bala tu betul-betul nikmat kepada kita. Kalau kita faham penataan hati. Jadi bala yang datang kepada kita tu ainun ni'mah. Dan al-man'u ainul ata. Dikala Allah Subhanahu Wa Ta'ala mencegah kita daripada menjadi orang yang terkaya di Malaysia ni, itu adalah betul-betul nikmat yang diberi oleh Allah kepada kita. Karena kalau kita kaya sungguh tadi, itu yang kita tak main mengaji dah. Kalau saya pun kaya sungguh, tu tak main mengajar. Sibuk dengan kekayaan saya. Mujuk lah. Tu dia mujuk tu. Mujuk lah, tak berapa. Adalah, Alhamdulillah. Kita pun semua tuan-tuan macam tu lah. Adalah. Cuba dia uji dengan duit yang sangat banyak. 6 keturunan makan tak habis. Yang tu dia akan ralik. Memang confirm tak mengaji lah. Pagi ni dia sibuk lah dengan macam-macam. Ya? Jadi ketika Allah tegahkan kita daripada nikmat yang besar-besar, bermakna dia sayang kat kita. Dia nak memberi kepada kita, nak bagi kepada kita. Dia nak bagi. Dan orang yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ma'rifat akan Allah, apa yang dia kurang? Orang yang dah dapat Allah Ta'ala, dah ma'rifat kepada Allah, apa kurangnya dalam kehidupannya? Apa yang dia kurang? Tak ada kekurangan apa-apa. Mungkin kita kata kuranglah duitnya, kuranglah itunya. Tapi sebenarnya kurang tadi adalah Allah nak bagi peluang ke kita lebih lagi tinggi martabat kita di sisi Allah. Karena itu orang-orang yang paling dikasihi oleh Allah di dunia yaitu nabi-nabi. Mereka itulah orang yang paling teruk kena bala. Asyaddun nasi balaan al-anbiya. Orang yang paling teruk kena bala nabi-nabi. Karena mereka itu lebih disayang di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang yang mengikuti sunnah Nabi pun kenalah macam itulah juga dia.